ayah, bunda. Oke, itu baru nak pasang. Jauh di mata. Oke, ini dah siap pasang dah. Welcome in on my channel. Sebab boleh. Okay, tadi kita baru selesai ni pos dokumen. Sekarang apa? Musim bunga. So pakai one baker lah, tak berapa nak sejuk dah. Rasanya tak ada rasa sejuk dah. Angin-angin pun dia tak berapa nak sejuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome in on my channel Syazli Sahari. Annyeonghaseyo. Jangan lupa share, like and subscribe. Yang mana belum subscribe boleh subscribe sekarang. Yang mana dah subscribe, korang boleh tekan butang loceng notification supaya korang tak terlepas video-video terbaru daripada Ali. Okay, let's go. Okay, jom. Okay, kita on the way. Nak pergi ni. Nak pergi mana dek? Kedai ni eh? Nak pergi sini. Usah kedai handphone. Handphone eh? Malam berderai, tergolek-golek. Nak pergi cari screen protector. Apa tu nak tanya berapa kalau nak tukar screen. Dia makan dalam ah. Aduh, ingatkan sikit kan? Dia dah jatuh. Sebab rasanya kena batu ni. Sulaiman, patah kalau dah jalan. Number one. Okay, melintasi. Kat mana kedai dia ni? Straight je ni? CEO. Nak pergi ujung tu. Ada selekor CEO. Mana dia ambil mobile? Ni JS. CEO. Sepatutnya sini lah. Ni, JB Mobile ni. Sulaiman. Lagipun mesti kena tinggal handphone lah. Ceritanya. Terus ke tinggal handphone? Yalah, handphone kena tinggal lah. Macam tu. Asyik dia. Posu semua terlambat. Kan? Promet semua sama. Promet semua sama 300 kan? Lebih. 300 lebih macam tu. 300 lebih kewon. So tadi dah bagi survey dah kat kedai ni okey. Harga Malaysia market kalau tukar dia screen tu dah pecah dah. Jadi kita tunjuk. Malaysia 2000 lebih eh market. Ah 2000 lebih. Kalau Korea kalau tadi Pro dapat Pro Max. Okey lah dalam 1500. 1500 macam tu kan. Ya, memang standard harga tengok. Standard harga 1500 handphone dah ni, tambah lagi 1500. Kena kira cut. Handphone dah mahal lah. Kena cut lah perbelanjaan nanti, kena cut. Kena cut. Tak apalah, nanti kita bantu-bantulah suami kita. Buatlah part time. Okay, 1, 2, 3, start. Okay, so next destination. Nak pergi pasar raya No Brand. Cari coklat nak buat ni, banana stop. Nak banana buat coklat banana frozen. Banana Nutella. Popia banana coklat. Banana coklat. Tengok. Okey, sekarang dah pukul berapa ni tadi? Sekarang petang dah. Tu kau ikut skuter. Jom. Jom. Let's go. Kesap. Sini okey lah, tak busy. Tak busy sini. Jalan. Tengok laju, jom konvoi. Apa dia? Konvoi. Cucu. Konvoi. Atuk nenek kat depan. Konvoi. Betul. Alasa. Konvoi. Alah, dah sampai lah. Yo, nampak tak? Aduh. Kita ada geng. Oh, patut nampak tayar. Benda baru kan, terlaju. Mantap gila. Atuk. Tu laju. Benda baru. Diorang racing kan tadi. Laju. Kita dua tayar, diorang empat tayar. Bagus lah diorang tiga tayar. Tiga? Empat lah. Tiga. Macam
depan belakang kiri kanan je tu. Yeay, yelah ni memang dia nak menang. Dia menegakkan ya, menang pasal nak. Ya, kenapa lah. Okay, patah balik tengok. Okay. Huh, sanggup patah balik tu. Tu lah, pakcik tu. Pelat rasanya. Ya, harap aku betul lah. Memang betul kan? Empat kan? Sabar. Ha. Yang belakang. Dia cakap yang belakang. Tapi memang tengok yang ni memang betul lah maknanya. Ini nampak tu. Tiga. Tiga. Yelah, dia dapat yang tiga, mana dapat empat. Maknanya memang betul lah. Cakap je tu. Okey lah, sama-sama lah. Seri lah. Menang juga lah kita. Tak nak kalah. Tak nak. Boleh? Oh, okey lah. Pergi lepak sama member kan? Saya parking lo, okey aku gerak lo. Laju tadi. Dua tak boleh. Dua lalu tu lorong tu. Okey kan lalu luar biasa jalan mam tu. Dia suka lalu dari sini. Sini tak sibuk. Tapi boleh lah nak pemandangan. Boleh. Pemandangan lah. Kita bawa lah kita punya subscriber. Sebab tu kalau duduk sini tak sesuai lah. Nak naik kereta, nak naik motor tak sesuai. Yes. Sebab kasi Sulaiman dia nak upah lah dek waterfall. Lagi kasi saya tengok waterfall lah pok biasa. Waterfall lah. Sulaiman nak waterfall. Ada Nepal Putih Discovery. Boleh Nepal Discovery Expedition. Tu Renoma. Renoma. Ada K2 dah kat Korea ni dia banyak. K2 putih. So kalau macam dia kalau yang macam K2. Ada suka K2 Nepal. Orang suka lah. Tu kira macam kita biasa tahu. Tengok ah. Jalan eh? Oh, tengok tu. Macam pun. Betik tu. Tak nampak. Macam semua dah. Semua dah bateri lah. Mataku sudah kuyu. Kuyu mataku ditolak angin. Yang gerahlah. Apalah berhenti-berhenti ni. Dia punya ni pick up kuat sikit. So go, mari kita rock and roll. Dah nak tidur aja. Jadi nampak ni. Sekejap. Okay. Kita berhenti je tadi apa tukar position. Selamat tidur. So kita teruskan perjalanan. Cuaca dah semakin sejuk ni. Hah? Nak pergi buat alamak. Spring roll banana coklat. No brand ni beli coklat, beli kudap-kudap. Ada mantap. Sekarang ni no brand dia macam Maiden nak kata. Tapi Maiden dia meluas lah. Macam Ramly Burger. Dia ada Ramli Burger jual barang-barang dia. Mampu bilik. Dia ada jual dia punya produk sendiri. Sekarang dia dah buka No Brand Burger. Kira murmur lah kat sini, murmur. Dia baru tu buat. Tu kat situ. Dah baru skuter ni, nampak tak? Baru buat jalan. Tu skuter sewa sana tu. Lah, ingat Malaysia cakia ke? Malaysia pun ada. Malaysia kat town-town kan? Kalau kat Korea ni semua semua perusahaan ada. Mana-mana ada yang boleh pakai. Kat kampung-kampung pun semua ada. Kat Korea ni kat kampung-kampung pun ada. Semua tempat sekarang ni dia dah banyak bersaing. Ada warna purple, kuning, putih. Kalau betul-betul dekat bandar Seoul lagi sepah. Maaf kalau video ni dengar sikit. Bandar Seoul tu dengan apa basikal, skuter, semacam lah. Dalam lah, sini lah. Sini lah, boleh lah view. Okay, sini banyak butik-butik, baju, kasut. Kita jalan je, pusing-pusing. Kalau masuk satu-satu ni sekejap lagi. Mau 8 jam lagi. Patutnya kita keluar tadi, rendam ni, rebus kambing tadi oh. Kata nak buat sup oh. Tu lah padu kan, sup kambing semalam kan. Buka api kecil. Lepas tu kita keluar-keluar ni balik dah masak, tinggal letak garam, letak bahan-bahan, dah boleh makan. Betul. Kari dia ada lagi. Api tu lah, kalau. Apa terbang dek, kalau? Kalau babi boleh tengok bang. Cerita cakap lah. Tak adalah cerita kalau. Ni motor elektrik. Tu motor elektrik. Adik pampang dia tu lah shortcut ni. Sini boleh. Motor elektrik. Kita nak lalu sini. Kita nak pergi No Brand. Lalu jalan belakang lah. Okey kak.
Nampak view tak, kat sini. Tak pernah hilang jalan belakang. Yang sini ada kan? Parking sana tadi. Kalau lagi Pampang. Pampang Playground. Sulaiman tak, yang nak pergi no brand tu. Tapi yang perasan ada turun tangga kat mana lah. Macam mana tu? Lagi no brand tapi kita kena turun tangga. Yang biasa kita parking kan no brand sampai ke hujung. Kita cari jalan tu ni, bawa skuter nak masuk dalam, bawa skuter senang. Tapi tu memang mana lah no brand ni sebab ada tangga. Ada tangga belakang. Ni baru kat ni, band. Apa dia? Band bomb. Ni baru, band bomb. Haa, ni ada. Ha. Okay, nice. Band bomb. Ni ikut no brand, bukan? No brand? Hujung tu lah. Masuk sini kau cakap. Hujung tu bukan. Itu dah kawasan apa tu? Bukan eh. Ke sini eh. Sini masuk dalam-dalam. Masuk je lah. Tolak lah. Oh, naik. Kita ikut, ikut. Ni ada apa yang tak pernah masuk. Mana lalu ini? Tengok. Ada shortcut. Ni apa ni? Tu macam menarik eh. Ya Allah, macam tak pernah. Mana tu ada. Sini. Ada best-best ke? Haa. Social line jap. Boleh keluar sana? Tu apa kawasan tu? Boleh masuk ke? Kan no brand tu? No brand lah. Oh, tu ada udang-udang tu. Haa. Baru lah. Ni ayam. Oh, kitchen. Kitchen banyak. Eh, macam baru lah kan? Kita tak pernah tahu. Kita tak pernah perasan sebelum ni. Eh. Nampak dessert, nampak macam baru ni. Tu berkilat je bangunan ni. Hanoi, Hanoi. Hmm? Tak tu Hanoi, Hanoi Je Chon. Ah, tentang kedai tu lah tu kot. Menu sama tu. Eh? Kedai tu lah kot. Eh, jalan dia lain. Eh, baru ni. Kedai ni ada brand straight. Barulah. Ni Imat, sini. Sini boleh eh? Ni dari belakang kita tak perasan. Eh, ni tempat dorang. Ni kan dorang punya. Ni, eh, boleh ke masuk? Boleh. Shortcut Andi dah masuk lah ni, no plan. Nak parking sini ya? Ha, lagi mantap. Parking sini. Eh, tapi. Kalau situ nak kotak-kotak je, nak buang-buang ke apa ke? Haa. Eh, tapi macam kita nak masuk no plan. Oh, ada Hanoi. Ni library ke? Sebaju. Oh, dah jauh musim dah pula. Apa dia? Dah jauh musim. Yelah, mana kita masuk pintu depan lah. Tadi tu pintu belakang kok. Siapa situ? Kita keluar dekat. Tak apa, kita pun nak keluar sok. Ke pasar. Ke pasar? Cukumi eh. Tapi lauk ada rumah. Ni banyak dah tutup dah petang. Petang dah tutup dah. Bungkus lah ni. Bungkus. Dah pukul 8 tutup ni. Haa, ni pintu depan dia. No brand. Ni nak cari tangga tepi ni. Kat mana ni ha? Ni nak turun tepi ni. Oh, patut kita straight ke tadi? Ke kita patut straight tadi? Ini best boleh macam ni, parking. Buka pukul 10, tutup pukul 8. Haa, mana coklat-coklat. Bawa ni lah. Hazelnut yang tu, padu. Yang baru. Tahu ada ke tak? Ish, pindah randah pula. Itu kat sini, kejap kat sini. Nugget. Pindah lah, itu kat sini. Takut tak ada dah, itu pun tak ada. No, jangan cakap tiada. Tak ada tu, tak ada stok. Kita ingat Man cakap, mungkin tu last stok tu memang kat sini last ni. Ha, ni ada depan, coklat. Tengok pintu depan. Hari tu depan dah ada tak banyak pintu depan. Tu pindah randa pula. Hari tu dia letak banyak pintu depan. Rasa dah okey dah, mantap lah. Tak ada. Yeay, dapat beli air untuk sulaman. Okay. Sekarang lagi mana dek? Nak cari daun sop. Daun sop. Dengan daun bawang. Kita masuk. Nak repeat sop ni, sop kambing. Kambing. Bajet, eh, jalan bajet, lah. Bukan tak filat sini. Sini bukan ada tak filat. Haa. Faham, kita tunggu apa? Bukan ada ni. Lampu syarat pun kat sini. Bawang merah tak ada. Ni lah, macam pasar borong lah. Sama nak makan brokoli kan? Yang murah? Pisang apa ingat pisang? Pisang RM4,500. RM4,500. Lebih kuranglah harga. RM16, RM17 macam tu.
korang boleh ni lah, nilaikan sendiri lah. Dia punya apa, sara hidup. Ah, kos sara hidup tu macam mana. Ah? Bau lah, bau. Ya, ya. Sama juga. Ini pun confuse juga. Daun sop eh. Ada lagi tengok. Tengok ni betul ke? Daun sop. Binari. Ah, binari. Binari. Jadi. Tukar ti. Ini kan. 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 Macam mana? Cukup ya? Ya. Hai, saya sudah. Ali harap korang enjoy dengan Ali punya video. Kalau video ni korang rasa terhibur, bermanfaat, korang share-share kan. Jangan lupa share, like and subscribe. Eh. Yang mana belum subscribe, subscribe sekarang. Subscribe tu percuma je. Supaya Ali boleh buat video, banyak lagi video. Supaya dan juga, supaya korang tak terlepas video terbaru daripada Ali. Korang boleh tekan butang loceng notification. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Terima kasih kerana terus menonton. Assalamualaikum.